Inisiatif kerajaan reformasi nampaknya bising sahaja. Pemulihan Akta Perkhidmatan Parlimen 1963 menjadi berita utama. Setelah 30 tahun dimansuhkan, akta ini dihidupkan semula sebagai Akta Perkhidmatan Parlimen 2025 bertujuan memberikan parlimen kuasa autonomi dari segi pentadbiran dan kewangan. Secara prinsip, Parlimen kini boleh mengurus hal ehwal kaki tangan dan bajetnya tanpa memerlukan persetujuan Jabatan Perkhidmatan Awam ataupun Kementerian Kewangan sebelum ini. Speaker Dewan Rakyat diberi kuasa lebih luas sebagai pengurusi Majlis Perkhidmatan Parlimen. Manakala dalam sektor kehakiman, berlaku sedikit kontroversi awal tahun ini apabila pelantikan Ketua Hakim Negara yang baru tertangguh beberapa minggu selepas penyandangnya Tengku Maimun bersara pada bulan Julai. Kelewatan ini mengundang kritikan bahawa eksekutif campur tangan atau berlengah demi orang pilihan. Akhirnya pada bulan Julai, Wan Ahmad Farid Wan Saleh, seorang bekas ahli politik AMNO yang beralih menjadi hakim, dilantik sebagai ketua hakim negara. Ramai peguam dan kumpulan sivil bimbang yang Wan Farid yang sebelum ini pernah menjadi timbalan menteri dan calon AMNO di Kuala Terengganu pada tahun 2009 mungkin tidak bebas. Ada cadangan untuk memperkasakan jawatan kuasa pelantikan kehakiman JAC. Malah diminta supaya JAC dirombak supaya lebih inklusif dan tidak di bawah kuasa Perdana Menteri. Kerajaan juga pada tahun ini memperkenalkan beberapa inisiatif ekonomi berprofil tinggi antaranya sistem e-invoice nasional sebagai langkah digital cukai. Tetapi e-invoice bukan diterima secara terbuka oleh ramai. Ia ditentang khususnya oleh SME ataupun syarikat medium dan kecil oleh kerana ia membebankan. Malah pada penghujung tahun ini mulalah bisikan yang ada mereka yang inginkan GST dikembalikan. Ramai penganalisis menjangka yang GST berpotensi diperkenalkan semula seawal 2026 sekiranya situasi ekonomi mengizinkan. Dari segi ekonomi lagi, satu reformasi signifikan adalah langkah memecahkan monopoli touch and go dalam industri bayaran tol dan pengangkutan awam. Kerajaan tahun ini mengarahkan supaya lebur raya mula menerima pilihan pembayaran terbuka dan e-dompet lain menjelang hujung tahun 2025. Dari segi pentadbiran awam, Kerajaan Madani melancarkan inisiatif My Digital ID, sistem identiti digital dan tanda tangan digital untuk penjawat awam. Dengan hasrat mempercepatkan transformasi kerajaan elektronik. Keseluruhan bab reformasi sepanjang tahun 2025 nampaknya campur aduk ada janji terlaksana tapi lebih pula kepada janji yang terus dijadikan janji sahaja yang jelas tekanan masyarakat sivil dan juga yang jelas tekanan masyarakat sivil yang mendorong kerajaan bergerak tetapi tidak selaju harapan semua